Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Saya Ahmad. Saya Adila. Okey, hari ini kami nak buat satu video reaction terhadap satu channel YouTube yang bernama Rania The Book World. Hello everyone and welcome back to my channel. Today we are going to be reviewing a book called Little Darlings by Jacqueline Wilson. Okey. Rania ni sebenarnya kami pernah jumpa tau dekat Mekah dulu waktu kami habis kayu basikal sampai di Mekah, dan kami jumpa dengan dia bersama dengan bonda dan keluarganya lah waktu tu, dan kami alhamdulillah kami disambut. Kita buka puasa sama-sama. Buka puasa sama-sama. Sambut raya sama-sama. Sambut raya sama-sama. Okey. Alhamdulillah. Terima kasih Rania dengan bonda Kak Mas Mira sebab sudi review Ustazah Basikal. Kami ada sediakan link dekat bawah. Nanti you all semua kena follow Rania, insyaAllah. Sebab Rania dia suka share buku-buku yang dia baca. Bukan cuma share dalam bahasa Melayu, tapi dia share dalam apa? Dalam bahasa Inggeris. Dia speaking. Kita boleh belajar speaking dengan Rania Okey, tanpa buang masa, jom kita tengok video mereka. Hi, Assalamualaikum semua dan welcome back to my channel. Okay, this is my... Hey, cakap Melayu. Okay, ni mak saya. Hai, ni Mak Rania. Hari ni kita nak review pasal buku ni, buku Ustazah Basikal. Okey, buku ni saya dapat daripada penulis buku ni sendiri, iaitu saudara Ahmad BMI. Terima kasih Ahmad kerana bagi kita buku ni. Okey. Rania suka sangat baca buku. Rania baca buku berapa kali. Ni buku apa ni Rania? Okey, alhamdulillah waktu kami sampai di Arab Saudi dulu, Puan Mas Nira ni dia bagi buku dia. Ya, ini buku hasil tulisan anak Malaysia yang telah bermasa tauting di tanah suci Mekah Mukarramah. Rasanya sekarang dah sampai 10 tahun kot lah. Mereka menginap di sana. Tajuk dia Embarakasan Selimuti Oasis. Dia cerita tentang macam mana kehidupan dia duduk dekat sana dah 10 tahun. So you all kalau nak tahu macam mana pengembaraan ataupun mereka hidup dekat sana tu, you all kena dapatkan buku ni lah. Anak Malaysia tau. Okey, jom kita sambung. Apa nama dia? Ustazah Basikal Nekat ke Mekah. Nekat. Nekat ke Mekah. Okey, buku ni mengisahkan tentang sepasang suami isteri. Ahmad penulis buku ni sendiri dan juga isterinya Ustazah Adila yang naik basikal daripada mana? Malaysia. Daripada Malaysia ke Mekah. Naik basikal kayu basikal daripada Malaysia ke Mekah. Mula daripada Malaysia, kemudian sebenarnya buku ni dia belum habis lagi. Dia baru sampai Pakistan. Okey, last. Okey. Betul. Buku ni dia tak habis lagi. Walaupun 700 muka surat, tapi dia tak habis. Baru sampai ke Pakistan. Baru negara yang ke-6. Daripada Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan. Baru negara ke-6. So ada lagi 8 lagi negara dalam siri yang kedua. Masih dalam penulisan. So tunggu nanti. Paling lambat insyaAllah saya janji bulan 12. Doakan. InsyaAllah. Okey, jom kita sambung. Mula rasa macam, kenapa nak naik basikal ni? Kan boleh naik kapal terbang, kenapa naik basikal? Okey, tapi lepas kita soalan ni memang selalu bermain dalam fikiran saya Kak Mas Mira semasa saya berbasikal lah. Tapi alhamdulillah lah, ni semua rezeki kan. Kita kongsikan lah hikmah, kelebihan, kebaikan, hikmah lah sepanjang perjalanan tu supaya boleh dimanfaatkan pada semua. Tapi lepas kita dah baca buku ni, so kita rasa macam banyak sangat pengalaman yang penulis share dalam buku ni. Pengalaman pahit dia, pengalaman manis dia, menjadikan Betul, banyak sangat miracle. Miracle happen, and then ada peristiwa pahit dia, manis dia dalam perjalanan dia kayuh basikal tu yang buatkan buku ni jadi sangat menarik. Apa yang suka sangat pasal buku ni adalah dia banyak miracles, and it shows that diorang memang, apa saya nak cakap, tunjuk teamwork and efforts. Yes. Together, sama-sama. Sebab kayu basikal sampai ke Mekah tu macam tu lah dia nak cakap. Apa banyak suka pasal buku ni?
Okey, yang betul-betul terkesan dekat hati bila Bonda baca buku ni adalah masa Ustazah Adila sakit kat Pakistan. Masa tu dia panjat gunung, lepas tu dia demam, lepas tu dia sakit. Atas bantuan orang-orang Pakistan, dia dimasukkan dekat satu hospital dekat Pakistan tau. Yes. Tapi dia risau sangat dengan bil hospital kan, macam mana nak bayar, dia dalam pengembaraan, tak cukup duit. Rupanya bil tu Orang ada bayarkan. It's free from Pakistan government kan. Memang sangat miracle lah. Okey. Cerita tentang Pakistan ni memang all time favourite lah sebenarnya dalam buku Ustazah Basikal ni. Dan dia sangat dekat dengan hati seorang ibu tau. Sebab dia adalah berkisar tentang doa seorang ibu. Sebenarnya itulah, di sebalik kejayaannya tu pasti ada doa seorang ibu yang tak putus-putus untuk kejayaan anak. Yes, bukan hanya sekadar doa ibu, doa ayah pun juga terus makbul. Okey, jom kita sambung. Sangat miracle lah peristiwa tu. Okay, Rania suka scene yang mana? Rania suka scene yang masa kat India and then diorang tidur dekat train station. Lepas tu ada lembu masa Ustazah Adila tidur, tiba-tiba ada lembu kiss muka dia. Sebab dia tak nak bangun subuh. Yes, masa dia bangun tiba-tiba ada lembu kat muka dia. Lembu yang jilat-jilat muka dia kan, suruh bangun subuh. Kelakar. Saya baca buku ni. Memanglah Rania, malam yang panjang sebelum tibanya pagi, kena cium dengan lembu tu memang malam yang panjang. Dan esoknya tu memang ya Allah, letih tu masih terasa lagi. Tapi itulah dia. Pengalaman ni. Jangan bangun subuh lambat, kena jilat dengan lembu. Saya baca buku ni, masa baca tiba-tiba buku ni hilang. Tahu tak kenapa? Rania dia ambil buku ni dan dia baca. Dia sambung baca tau. Masa tu tengah baca, lepas tu pergi kat mana-mana sekejap. Ni menunjukkan bahawa gaya penulisan buku ni sangat santai, sangat menarik, sangat senang. Kita nak faham kau, kita nak hadam. Dia fun lah sebenarnya baca buku ni. Walaupun tebal ni, tak habis lagi. Baru siri pertama kan. Tapi fun. Kenapa Rania boleh baca buku ni sampai Rania ambil dan Rania ni? Kenapa Rania suka? Tak lah, Bonda ada cerita pasal buku ni. Sebenarnya teringin Rania ambil, baca tak boleh, macam bila start baca tak boleh stop. Tak boleh stop sebab best kan? Yes, macam kalau we just stop here and then we want to keep going. Kan? Sebab Rania faham kan gaya bahasa dia kan, senang nak faham. Senang nak faham. Okey, kalau kalian semua nak dapat Baguslah, buku ni memang agak berhantu. Betul. Makcik saya pesan. Makcik saya pesan. Ramai feedback lah yang cakap buku ni kalau baca memang tak boleh stop. Makcik saya pesan, siapa yang start baca buku ni, pastikan Al-Quran tu ada kat sebelah. Baca Al-Quran juga. Jangan lupa baca Quran. Okey, kalau kalian semua nak dapatkan buku ni, boleh dapatkan sendiri daripada penulis buku ni, Ahmad BMI. Kita akan share link macam mana nak dapatkan buku ni daripada penulis sendiri. Dalam description below. Amboi. Untuk beli sambungan. Yes. Sambungan buku ni. Description Kita tak below. sabar nak baca sebab kita dah jumpa sebenarnya penulis dengan Ustazah sendiri. Dekat Mekah masa dia orang dalam pengembaraan Lepas tu tu. kita raya sama-sama tahu tak? Yes, kan kita jumpa masa Ramadan dan Syawal, masa Ini ada Syawal lagi kan? Okay, selamat Hari Raya. Mohon saya batik untuk keluarga Mas Kira, Rania dan Raid dan semua. Jadi baru. Jadi baru? Ya. Selamat. Teruskan. Selamat Raya, mohon zahir batik untuk Rania sekeluarga. akhirnya di destinasi akhir pengembaraan mereka adalah di Mekah, dan alhamdulillah mereka sampai dekat Mekah dan kita dapat jumpa mereka di sini. Okay? So that's it for today. Jangan lupa untuk beli Ustazah Basikal, and lepas dah habis baca kena terus beli siri 2 sebab Rania tak beli lagi and I'm dying to buy it. Okay? Kalau dah ada online. Okay. Ustazah Basikal tak boleh dibeli. Buku Ustazah Basikal boleh. Kalau dah ada online. Okay. Okay. So this is my younger brother. Hai Raid. Bye. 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 And remember, what benefits for you benefits for me. If I can do it, you can do it too. Bye. Make sure you hit the subscribe
button / the red tomato button and the like button, boy. Boy. Okey, Macam. alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada Bunda dan Rania di atas review Ustazah Basikal ni. Ada apa cakap? Tak ada apa-apa, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah ada rezeki kita boleh jumpa lagi. Yes, insyaAllah jumpa lagi kita di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.